hasil maklumat daripada orang awam dan risikan daripada pasukan JSPT Bukit Aman dan dibantu oleh pasukan risikan JSPT Selangor, kita telah membuat satu operasi samping jalanan di kawasan Jalan Kebun Lebuh Raya Kasas. Hasil daripada ni operasi tersebut, kita telah membuat tangkapan di bawah Seksyen 81.3 atau Pengangkutan Jalan 1987 seramai 13 orang dan Seksyen 108.3.E atau Pengangkutan Jalan seramai 3 orang. Rampasan motosikal yang dibuat adalah motosikal sebanyak 13 buah motosikal, RZ 5 buah, 125Z, 125Z, Yamaha ini 5 buah dan Yamaha Legenda 3 buah dan satu buah motokar Toyota Angsa. Semua tangkapan dibuat di bawah Seksyen 81 Kurungan Dan Jalan melibatkan 3 kategori, iaitu kategori RZ, 2 kategori yang untuk membuat lubang haram dan 125Z, satu kategori untuk membuat lubang haram. Lokasi perlombaan yang akan dilakukan adalah di kawasan Lebuh Raya Kasas, Hala ke Kelang daripada Kuala Lumpur menghala ke Kelang. Jangkaan masa yang akan dibuat untuk lubang haram ni adalah jam 4 pagi. 4 pagi inilah. Modus operandi dia, untuk pelumba dan peserta akan bertemu dengan penganjur di kawasan sebuah restoran di berhampiran restoran di Jalan Kebun. Sebab ni peserta ataupun pelumba ni akan berjumpa dengan penganjur dan akan membayar yuran penyertaan. Okey, rampasan untuk yuran penyertaan sebanyak RM2,000 yang telah dibuat daripada pihak penganjur.